السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا أفتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين يا يعني مساورتي الفاضل والإمام Tuan-tuan ahli-ahli jawatan kuasa masjid para alim ulama hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita setinggi-tingginya kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmatnya kita masih diberi peluang untuk bertemu di dalam rumah Allah bagaimana yang dijadualkan mudah-mudahan pertemuan-pertemuan dan peluang-peluang ini menandakan kita mendapat keretaan Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah semua, saya ada membaca tafsir Isyaratun Nur yang dikarang oleh Said Nursi yang pernah saya sebut sebagai ulama yang mendahului zaman soal ulama Turki yang mendahului zaman kita faham makna yang mendahului zaman di zaman dia tak ada orang yang setaraf dengan dia dia mendahului zaman dengan dengan kelebihan-kelebihan yang Allah Taala bagi dekat dia. Dia dapat menengok zaman-zaman yang akan datang. Sebelum datang lagi zaman dia terus nampak. Allah Taala buka kasyaf dia dia nampak itu. Dalam tafsir itu yang akan jadi santapan rohani kita semua pada malam ni. Dia memaparkan kisah nabi ayub bahawa nabi ayub alaihi salam Allah taala uji dia dengan penyakit penyakit bengkak-bengkak pecah tubuh badan anggota dia semua keluar nanah darah apa tu reput apa nama ni anggota-anggota tubuh badannya tapi dia tetap bersabar dia tetap bersabar sampai isteri dia minta dia supaya dia berdoa kepada Allah supaya Allah Taala sembuhkan penyakit dia Dia kata kamu tu Nabi Bukan orang, orang biasa Kamu tu Nabi Perempuan dia kata Kamu minta lah ke Allah Supaya sembuh penyakit kamu tu Dia tanya balik pada perempuan dia Berapa lama aku sakit Perempuan dia menjawab 15 tahun Lepas tu dia tanya lagi isteri dia Berapa lama yang aku sihat Lama, berpuluh-puluh tahun lama. Nabi Ayub kata, aku malu dekat Allah. Ketika aku sakit, nak minta sembuh. Tak boleh nak bersabang. Tapi waktu rehat waktu waktu sehat, kau tak suruh pun aku bersyukur. Aku malu pada Allah SWT. Yang minta doa supaya dia sembuh. Dia terus bersabar. Tapi sampai ke peringkat ulat-ulat yang memakan daging-daging dia. Ulat tu nak serang ke jantung dia. Nak serang jantung dia. Dan nak serang lidah dia. Bila sampai ke peringkat tu. Nabi Ayub dengan lenangan layak mata. Duduk bersimpuh. Ya Rabbi. Ini masanir dur. Wa anta arhamur rahimin. Ya Allah ya Tuhanku. Kau uji aku. Dengan ujian yang seteruk ini. Hanya engkau lah sahaja yang maha mengasihani. Dia mohon belayan kasih kepada Allah SWT. Pasal apa? Pasal ulat tu nak serang jantung dia. Jantung tempat dia ingat ke Allah. Ulat tu nak serang lidah dia. Yang dia sebut Allah, Allah, Allah. Nak rosak anggota lain, rosak pilah. Putus tangan pun tak apalah... Putus kaki pun tak apa. Reput habis yang lain pun tak apa. Jangan jantung ni dengan lidah ni. Sebab apa? Sebab di jantung ni. Kita tahu. Nabi kata. Ala fil jasadi mudratun. Iza saluhat saluhal jasadu kulluh. وإذا فسدت فسد الجسد جسد كله ألا وهو dalam tubuh badan manusia ni Nabi kata ada seketul darah beku kalau elok benda tu eloklah tubuh badan kalau rosak benda tu rosaklah tubuh badan apa dia iaitu jantung nah Jantung bukan jantung ketui itu bukan yang tu cahaya nurani yang ada di dalam jantung tu Maknanya mata hati dalam jantung kita tu ada mata hati kalau pelita ada kita cemni itu dia takut rosak yang ni. Rosak yang lain tangan tak boleh buat kerja yang ni tak tak apa, tak boleh buat lain tak apa. Yang tu yang tu kecil. Tapi yang besarnya aku nak berzikir dengan Allah. Aku nak ingat Allah. Janganlah rosak ke yang ni. Yang lain Janganlah rosak bila. Mengikut Said Nursi di hurai ayat tu Dia kata Itu yang disebut Kisah Nabi Ayub Yang diuji dengan penyakit Penyakit fizikal Penyakit tubuh badan Badan dia pecah Pecah sana pecah sini Keluar nanah keluar apa Itu tubuh badan tapi umat manusia yang ada hari ini kena penyakit lebih teruk daripada itu. Iaitu penyakit hati. Penyakit hati nurani. Kita tak boleh nampak. Pi dengan doktor-doktor pakar pun tak boleh nampak hati nurani. Tapi kita parah sakit tu. Kalaulah boleh diterbalikkan penyakit-penyakit kerohanian tu kita terbalikkan maka kita nampaklah berapa banyak apa nama. hati kita dah rosak lidah kita dah rosak anggota kita dah rosak pemikiran kita dah rosak habis semua dah rosak lebih teruk daripada yang ditunjukkan dalam kisah Nabi Ayub. Dan Nabi kata, bila rosak benda ni, habis semua rosak. Sebulan yang lalu, saya pergi ke Alok Ponsu di Pulau Pinang. Adam jumpa dengan satu orang duk zirah kawan sakit. Dia tanya saya, Ustaz, berapa ada umur? Saya kata, 85. 85. 85 tahun. Subhanallah, dia kata. Apa rahsianya, Ustaz? Rahsia apa? Dia kata, Rahsia, rahsia panjang umur ni. Saya kata, kita semua panjang umur. Bukan orang umur 80. Umur 200 pun, hak pendek-pendek. Tapi kalau orang 14 tahun pun, umur panjang-panjang. Dia pelik, dia macam mana gitu. Saya kata begini, Allah subhanahu wa ta'ala Menjadi kita makhluk manusia ni Dia bagi satu sifat Dia panggil fitrah Fitrah sifat semula jadi manusia ni Dia nak Hidup kekal abadi Dia nak tu Siapa pun tak mau Kalau boleh siapa pun tak mau mati Dia nak hidup Semua Allah ta'ala bagi gitu Memang tetapi ada yang umur panjang, ada yang umur pendek. Umur pendek kalau kira umur dunia ni lama mana pun pendek. Sebab alam kita duduk ni alam fana. Alam fana alam yang rosak. Tapi kita akan berpindah daripada alam fana ni pi ke alam baka. Alam kekal sebab itu kena fikir masa kita buat kerja-kerja di dunia ni biarlah kerja ni bersambung dengan alam akhirat noh jangan pepuduh dekat jalan sebab mati bukan habis tu yang kita dok silap fahamlah kita kata umur 85 dikira waktu mana dikira waktu mula dilahir sampai lah ni tengah dok cakap ni 85 berapa harilah berapa bulan tu tu kalau mati Bukan habis Sebab kata mati habis Mati bukan habis Mati habis di dunia ni Tapi roh kita bersambung ke alam akhirat ni Kalau elok Sambungan tu elok Kalau tak elok pendek Sebab itu kita dalam doa kita selalu minta Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar Ya Allah jadikanlah kami ini kebaikan-kebaikan bagi kami dalam kehidupan di dunia dan kehidupan di akhirat Lepaskanlah kami daripada azab api neraka. Itu kita nak minta. Orang-orang ulama-ulama tasawuf Dia berzikir Dia zikir yang Wirid tu, wirid ni, wirid tu, wirid Banyak-banyak Tanpa habis sekali kita Ya baqi antal baqi Ya baqi antal baqi Dia nak mengingatkan bahawa Wahai Allah yang maha kekal hanya engkau sahaja yang kekal. Kullu man 'alayha fan. Wayabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua makhluk yang ada di atas muka dunia ni semua akan fana. Semua akan hancur lebur. Fana. Yang kekal hanya wajah Allah Subhanahu wa taala. Yang kekal ialah penghidupan di akhirat Sebab itu sibuk macam mana pun kita di dunia ni Carilah jalan supaya ada hubungan Kerja-kerja di dunia ni dikaitkan dengan hubungan di akhirat Penyambung ni kena, kena elok Tengok apa tu wayar elektrik tu. Dia ada dua. Positif dengan negatif. Mau pasang tak kena pun nak nyala. Pak buh dah di buh ni kita tak tahu tapi patang tak kena dia tak nyala sama. Hidupan di dunia ni kita tak bersambung dengan akhirat pendek umur. Walaupun umur 80 tu tak duk bangga kalau umur 85 umur 200 pun tak duk banggalah. Umur tu saja tak ada faedah. Tetapi dalam masa yang ada tu apa yang kamu buat untuk bawa bekal ke dalam untuk sampai ke negeri yang kekal itu yang penting sebab itu Nabi Ayub disebutkan itu kenapa waktu tangan-tangan dia reput pecah menanah keluar darah apa reput jatuh helai ni dengan udak-udak dia tetap bersabar tapi apabila ulat nak serang jantung dia, nak serang lidah dia, masaniyadzur dengan lelehan yang mata. Wa anta arhamur rahimin. Sini baru dia rasa cemas. Pasal kalau dah rosak jantung ni, macam mana aku nak ingat Allah? Kalau rosak lidah ni, macam mana aku nak sebut subhanallah? Nak sebut bagi elok-elok Subhanallah La ilaha illallah Nak sebut bagi elok Kau dah rosak macam mana Yang tu yang dia bimbang Yang tu yang dia penting Sebab dia nak jaga hubungan dunia dengan akhirat Baru-baru ni Thailand Meluluskan Penggunaan dadah ketum ada saya jumpa dengan pegawai-pegawai perubatan pakar-pakar perubatan kemarin saya jumpa dia tanya macam mana Ustaz hukum Islam tanya gitu oh, tanya saya seorang lepas tu pergi berjumpa di rumah Masjidul Am rumah Ustaz Hashim saya kata e bukan nak boleh jawab begitu saja saya ni majlis, anggota majlis fatwa tapi majlis fatwa tak kata tak bawa lagi kes ni Thailand telah legalizekan dia memperundang-undangkan penggunaan dan dan ketum tu orang kedah beli tak tahu lah dia kata dia biak dia kata biak. saya tak tahu dia dia biak tu Walaupun didaftarkan di bawah akta dadah tetapi kerajaan Thailand dulu bangun ulama-ulama tanah menentang. Kita di Malaysia ni sudah ada keputusan majlis petua kebangsaan bahawa haram. Begitu ya rokok haram. Tapi itu petua bukan undang-undang. Bila petua, petua kata haram, maka kata apa orang nak buat, orang buat juga. Tidak, siapa ambil tindakan? Penguat tak boleh bergerak, pergi ambil tindakan, undang -undang. tak ada peruntukan. Sebab itu, saya kata, tuan-tuan, pegawai-pegawai perubatan, pakar-pakar yang jumpa dengan saya kemarin ni, pakar-pakar, dua, tiga, empat orang pakar-pakar tu, pakar kesihatan awam, pakar bius, pakar benda-benda uh, uh, apa jenis yang, yang ada dalam benda-benda jenis-jenis ubat racun dan sebagainya tu, pakar-pakar tu. Saya kata tuan-tuan kena buat kajian. Buat kajian sejauh mana keperluan kita berhajat kepada penggunaan daun ketum ni nak buat ubat. Dia mana? Kalau kajian tu mendapat eh, di dia dihasilkan di, di oleh kajian tu nampaknya keburukan lebih banyak daripada kebaikan maka tetap benda tu haram. Pakar petua tu memang petua yang tepat. Sebab saya kata petua bukan boleh petua begitu saja. Sebab al-hukmu ala syai Far'un antasawurih Nak hukum benda tu cabang saja Tapi Gambaran benda tu Gambaran benda tu macam mana Yang ni yang lebih asal Sebab tu macam kami Kami bolehlah nak tengok hadis Tengok ayat Quran Tengok tafsir Tengok kaedah Tengok boleh tengok tu Tapi benda tu Apa dia lagu mana dia Sebab itu Tok guru saya Syekh Muhammad Najib Al-Muta'i Rahimahullah Kami duduk dalam majlis macam ni lah Ada seorang budak Arab Dia tanya Tanya Tuk Guru saya Ya Fadilatul Syekh Naan Ma hukum tadkhin Apa hukum isa oku Guru saya jawab Haram Budak tu dia tanya balik Tuk Guru saya Hal ada ke dalil kamu ada dalil ke? Kata Isak kau tu haram. Tok guru saya tanya balik pada hang tu ahli dalil ke? Ha tu. Ada, ada mak mana, mana tu dialog Hang tu ahli dalil ke? Kalau hang tu bukan ahli dalil, hang dengarlah aku cakap kata haram haram lah. Kalau hang ahli dalil, elok aku bagi dalil. Kalau bagi dalil kat orang yang tak tahu nak guna, macam bubuh mai di parau itik lah. Orang boleh jari pun parut ikan, terus duduk, acak habis teruk tu. Tu yang tak guna bagi dalil memang-memang tak tak nak guna. Lepas tu tu oh, saya oleh kerana aku menghormati ada beberapa orang dalam milih aku ni dia kata, yang aku anggap daripada sebagai ahli dalil siapa dia Allah Allah tak tahu kita tak tahu dia kata aku nak abangkan kat kamu ada dalil ada dalil budak tu tanya lagi dia kata adakah kamu dari daripada Quran. Oh tu budak tu, berani orang Arab ni, dia tak terti berani. Dia tak ada ke dari Quran? Ada. Mana dia? Tuh saya kata. Ahallallahu lakumut tayyibat wa harrama alaikumul khaba'is. Makna dia aku halal pada kamu benda-benda yang baik dan aku haram Kata kamu benda-benda yang buruk. Budak tu dia lawan lagi. Dia kata buruk-buruk lah tapi kot tak sampai jadi haram lah. Tengok makroh tu ya. Oh duh, eh pandai budak tu. Ya maulana. Aywa haram. Lakin kat la yasailah mustawa tahrim. Oh dia tak pandai ya nak. Okey. Aku nak tanya kamu dia kata. At-tadkhin hal minat tayyibat. Adakah mengisap rokok tu adab mengisap rokok tu adakah benar ni termasuk dalam kebaikan? Atau masuk dalam khabais? Dia nak budak tu, budak tu nak nak cuba jawab. Tapi dia kata ialah memanglah termasuk dalam perkara yang tak bagus lah. Sebab orang yang ada isyak rokok itu pun, dia pun tahu Dia bubur rokok dalam mulut dia Dia tak bismillah pun dia nak bakang mana? Pun dia minum air, dia bismillah Dia tahu yang ni layak bismillah Yang ni tak layak Dia pun tahu dah tak, tak elok Jadi Minal khabais Lepas tu Tukgu saya kata Yes'alu naka'anil khamri wal maisir Qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u linnas. Arak dan judi itu, tu saya kata. Orang tanya Nabi tentang arak dan judi itu. Allah Taala suruh Nabi jawab, katakan kepada mereka yang tanya tu, pada kedua-duanya, arak dan judi itu pada kedua-duanya ada dosa besar dan ada beberapa manfaat ada faedah juga. Tapi dia kata keburukan lebih banyak daripada kebaikan. Oleh kerana keburukan lebih banyak daripada kebaikan, maka dia diharam. Nah, kalau benda yang ada kebaikan pun diharamkan, aku nak tanya kamu apa faedah rokok? Apa manfaat rokok? Tolong jawab. Budak tu nak jawab, hang tak payah jawab. Dalam majlis tu ada doktor-doktor. Dia mengaji sama kami tu. Doktor perubatan tu. Telah seorang nama Ashraf. Saya masih ingat. Ya Ashraf. Qul billah. Hal fi bi tadkhin manfaat? Tak. Tak ada manfaat. Mudarat ada. Manfaat tak ada. Nah. Allah Ta'ala kata. kata Was'alu ahla zikri. In kuntum la ta'lam. Aku tanya orang yang ahli. Ni. Pasal kesihatan tanya doktor. Ha. Kalau kawan pakar dalam bidang tu tanya dia tu. Ha. Kalau doktor uh, pakar dalam bidang hadis, hadis-hadis tanya dia. Ha gitu. Dalam, dalam bidang perubatan tanya dia. Aku tanya anak-anak muridku aku yang mewakili berbagai-bagai bidang profesional. Tak ada seorang pun yang kata ada kebaikan. Nampak langsung. Kalau begitu haram merokok Lebih teruk daripada haram haram Sebab itu menjadi petua kebangsaan Memutuskan petua, petua Haram itu adalah Bertepatan dengan dalil-dalil Walaupun istihadiyah Tapi istihadiyah Mengikut kaedah-kaedah dia Baik Apa dia Sebab itu uh, Oleh kerana ada patua tapi tak ada undang-undang kita sedang bekerja sekarang ni saya kata insya-Allah pada dua hari bulan tujuh ni majlis syura akan mesyuarat saya akan hadir mesyuarat tu saya nak bawa dalam mesyuarat tu apa nama kertas yang dibuat oleh pakar-pakar tadi dia kata takat kami kaji sekarang ni keburukannya lebih banyak daripada kebaikan takat sekarang tapi banyak lagi kajian-kajian yang -kajian nak buat Yang kita uh, akan pakai Walaupun orang lain buat Yang elok kita ikut, yang tak elok kita tak ikut Alasannya untuk Nak menjana ekonomi Ekonomi boleh dijana Tapi bukan melalui benda-benda haram Kita nak kata gitu Kita nak teguk kerjaan Sebab kerjaan kita merata kalau kita nak teguk Kita tak mahu duduk diam Kita nak teguk Buat undang-undang, jangan duduk lawan lah ni macam-macam dia -macam buat. Gaya ni ni pelaga suruh kita belaga dengan raja. Berkelahi dengan ni Dia buat kerja lagu tu. Kita bukan nak kata raja. Kita nak kata kami Ni lah kita buat benda-benda. Raja-raja. Kita tidak bergaduh. Dan kita tetap menghormati. Mereka nak bergaduh. Mereka suruh kita bergaduh. Jadi akan dibawa pada dua. Tolong doa. Jangan bagi Allah Ta'ala keluarkan lidah ni nak cakap government. Apa dia? Nak cari itulah nak cari nak cari kemajuan ekonomi lah apa ni tak, tak tak, tak pikir panjang dah haram lah, tak pikir lah. kalau tu ya. Maka kalau macam tu umur pendek mati dalam kesetat, kesesatan di dunia ni umur pendek. Sebab itu kita nak bawa kita dah buat kuliah-kuliah ni kita sampai sana sini kita nak mengajak supaya kita cari jalan-jalan untuk seraksi dengan kerja-kerja di akhirat. Ibtari fi ma ataka Allah darul akhirah bi ma ataka dunya wa la tansa naqibaka min ad-dunya. Carilah habuan untuk di akhirat, jangan lupa habuan kamu di dunia. Dunia ni jangan lupa saja, tapi maknanya jangan ini bukan mutlamat kita. Di dunia ni ialah sebagai apa ya setiap setiap kita nak bawa ke sana. Baik. Uh, oleh kerana itu saya katakan bahawa uh, umur panjang umur pendek itu bukan lama mana kamu hidup tetapi ialah bagaimana hubungan kerja-kerja kamu di dunia ni dengan kehidupan di akhirat. Allah Ta'ala bagi jadi kita ni ada di antara makhluk-makhluk manusia ni yang akan bila dia uh, dia meninggal dunia dia terus ke syurga Allah ilal abad ada yang macam tu ada yang diuji dulu dengan seksa-seksa dan sebagainya akhirnya dia ke syurga juga ada yang waliazu billah yang berkekalan dalam neraka naudzubillah kita minta Allah Taala jauhkan kita daripada situ dalam kesebukan kesibukan dunia ni kena cari pedoman-pedoman supaya kerja-kerja yang kita atur, kita buat dia tidak bercanggah dengan kerja-kerja di akhirat, baik di dunia dan baik di akhirat. Hadirin sekalian, itulah yang yang saya nak sebutkan tadi apa yang disebut oleh Sayyid Nursi tu dia kata uh, Nabi Ayub dia menderita dengan penyakit-penyakit jasad, penyakit tubuh badan. Mengata. Tetapi yang kita ni menderita lebih teruk lagi daripada tu. Kita tapi kita macam tak nampak. Sebab penyakit batin, penyakit dalam hati tu. Yang tu yang membuat apa nama kalau yang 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 dikatakan bahawa Nabi Yunus pun anak, anak Nabi Ayub pun dia kata bila ulat tu nak serang jantung dia masaniyadur Wa anta arhamur rahimin Yang lain Biar keput, biar rosak Tapi yang tu janganlah sayang yang tu Jantung ni sayang, lidah ni sayang Maknanya Dia takut terputus itu. Jadi Kita nak ambil yang tibar di situ Soalan orang tanya saya Apa rahsia hidup lama ni Bukan, hidup Semua kita hidup lama sebenarnya Tapi kita tak tahu ya. Hidup lama. Hidup lama tu hidup lama yang kekal abadi dalam kebaikan wa fil akhirati hasanah atau lagu mana. Ha, jadi yang tu kena ambil kira dalam apa-apa kerja yang kita buat. Bukan kita nak menang gitu saja. Ha, jadi walaupun orang-orang tu dia panggil yang jumpa dengan saya jumpa kemarin pegawai-pegawai tu dia kata Kedah nampaknya macam meluluskan apa penggunaan dia ketum tu. Tapi sikap parti PAS macam mana? Sikap parti PAS belum ada lagi. Sebab Majlis Syurah belum buat keputusan lagi tu. Pada 2 bulan 7 ni insya Allah akan buat. Saya minta supaya yang ini dijadikan utama. Agenda utama. Buna. Dia bertanya, saya kata macam ni kami ni orang duk kata ulama-ulama bukan boleh tanya nak jawab kita tak tahu benda tu lagu mana benda tu. Sebab itu hampalah kena buat kajian gini-gini. Kita kata dulu kalau orang sebut kata dombia biasa ya. Macam ni di sekiri, dia biasa ya, dulu. Tapi lah dah jadi macam lain. Lah jadi teruk. Ha. Jadi kalau ada undang-undang dibuat mana yang benda ni pakar-pakar doktor doktor-doktor pakar bius pun dia sendiri saja yang boleh guna benda-benda tu dia kata kalau kita nak buat kita nak buat pembedahan sakit yang kena bius, bis dia guna bahan-bahan bahan tu bahan-bahan bahan apa dadah tapi dia, dia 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 dos dia yang cukup-cukup saja tak boleh lebih kurang tak boleh lebih pun tak boleh cukup-cukup saja dia pun ni yang berhak untuk menentukan. Saya adalah doktor yang paling banyak mengguna dadah. Tapi dia kata bagi saya dan ketum dia kata keburukannya lebih banyak daripada kebaikan. Hati kajian. Kalau siapa pandai lagi tak tahulah. Ha, saya, saya, kata begitu, tu. Kalau kami akan buat keputusan berdasar pada kajian-kajian tu. Kajian-kajian kita tak boleh jawab begitu saja. Dia itu dia apa nama ni yang saya nak sampaikan apa nama uh, bahawa umur kita punya Sebenar, sebenarnya fitrah manusia ni Allah Taala jadi pada awal-awal semula jadi cara fitrah saya semula jadi dia sayang benda-benda yang ada. Buat rumah sayang rumah, beli kereta sayang kereta. Yang, yang buat apa tanam pokok, cuba sayang pokok, sayang no sayang. Tapi apabila Benar tu tak berkekalan Dia kecewa Aku ingat aku tanam pokok ni je, segar no, tahu -tau, Mati Oh kecewa Jaga anak tengah-tengah Tengah-tengah elok tengah-tengah sayang tengah, Mati Oh kecewa Yang ni no, kecewa Yang ni kecewa Rupa-rupanya dia nak Benar-benar yang elok Dan dia nak kekal Kekal tak ada di dunia Tak ada di dunia tapi kekal tu kalau kita bawa ke akhirat akan ada kekal. Ha yang tu yang saya nak sampaikan apa nama kuliah kita buat pada kali ini. Jadi doakan mudah-mudahan Allah Taala menggerakkan hati kita semua dalam buat kerja kerja nak mencari perpaduan ke arah untuk mencapai kemenangan, nak membolehkan kita tegok apa yang patut kita tegok Ha jadi saya rasa Uh, Takat itulah apa nama kuliah pada kali ini. Hari ini saya datang awal, -awal sikit nama Sebab orang ajak pergi makan terian. Pergi makan-makan tak balik lah. Kita terus pergi ke masjid lah. Abang Mata, balik memang macam ni. Alhamdulillah. Awal, -awal sikit. Uh, jadi kita tangguh dulu kuliah kita. Dengan sama-sama kita baca tatuai keparah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله